Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Azza wa Jalla. Pagi ini kita bersama dengan kitab Syarah Al-Usul Al-Thalathah, syarah kepada 3 soalan kubur. Usul ni asas lah. Asas yang 3 iaitu 3 soalan kubur. Siapa Tuhanmu? Apa agamamu? Siapakah lelaki ini yang diutuskan kepada kamu? Itu ringkasan dia lah. Disyarahkan oleh Syekh Ibn Utsaimin rahimahullahu ta'ala pada muka surat hari ini 170. Kata Syekh di sini, perenggan yang paling bawah sekali itu, banyak orang mendustakan para rasul. Maknanya ini jelaslah orang kafir lah yang mendustakan para rasul tadi. Mereka menganggap para rasul bukanlah dari jenis manusia. Jadi maknanya mereka yang menganggap rasul bukan berjenis manusia pun maknanya dimaksudkan dengan mendustakan para rasul jugalah. Kan? Dia berkata rasul ni bukan macam kita, bukan macam manusia. Ini merupakan pendustaan terhadap nas Al-Quran. Ini kafir lah. Macam mereka yang mengatakan Nabi ini diciptakan daripada nur, cahaya. Kan? Jadi maknanya Nabi ini dia bukan daripada setitis air yang asalnya daripada tanah, kan? Kemudian dilahirkan seperti manusia biasa. Mereka menganggap tidak begitu. Bahkan Nabi ini daripada cahaya, kata mereka. Jadi maknanya ini adalah lafaz atau kata-kata yang kufur. Kenapa? Kerana dia menyalahi nas Al-Quran, mendustakan nas Al-Quran. Siapa saja yang mendustakan nas Al-Quran maka dia kafir. Jelas. Begitu. Baik. Mereka menganggap para rasul bukanlah daripada jenis manusia. Siapa yang kata rasul itu bukan manusia maka kafir ya. Jelas kan? Pasal apa kafir? Sebab dia kata Quran itu tak betul lah. Dia menganggap Quran itu tidak benar dan dusta. Padahal masalah ini telah disebutkan oleh Allah Azza wa Jalla dan sekaligus dibatalkan dalam firman-Nya, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. وَمَا مَنَعَ النَّاسَ أَن يُؤْمِنُوا إِذْ جَاءَهُمُ الْهُدَى إِلَّا أَن قَالُوا أَبْعَثَ اللَّهُ بَشَرًا رَسُولًا قُل لَّوْ كَانَ فِي الْأَرْضِ مَلَائِكَةٌ يَمْشُونَ مُطْمَئِنِّينَ لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا وما منع الناس dan tidak ada yang menegah manusia, tiada sesuatu yang menghalang manusia ayyuminu untuk mereka beriman. Idz ja'ahumul huda, ketika datang kepada mereka petunjuk. Apa yang menegah mereka untuk beriman ketika datang kepada mereka petunjuk? Illa an qalu, melainkan yang menegah mereka itu jadi orang beriman apabila bahawa mereka berkata, adakah Allah telah mengutuskan manusia sebagai utusan? Ya. Jadi mereka mendustakan perutusan Allah, itu yang Allah nanti rasul daripada kalangan manusia. Ya. Qul, katakanlah hai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, law kana fil ardi malaikatun yamshuna. Kan? Kalaulah di bumi ini, ada di bumi ini malaikat-malaikat yamshuna yang mereka berjalan sebagai penghuni di bumi, mutmainnin dalam keadaan aman, lanazzalna alaihim minas sama'i, nescaya kami turunkan dari langit kepada mereka seorang malaikat menjadi rasul. Jadi maknanya kalau di bumi ni malaikat, Allah hantar malaikat lah sebagai utusan. Ini maknanya itu. Sebagai apa? Kenapa Allah hantarkan manusia sebagai rasul? Sebagai kata Syekh Ibn Utsaimin rahimahullah, masalah kalau kita tengok dalam kitab Al-Aqidah Al-Sunnah wal Jamaah, dia kata apa? Lutfatan
wa rahmatan bihim, sebagai rahmat, kasih sayang dan kelembutan Allah Ta'ala untuk mereka. Pasal apa? Kalau dilantik Rasul bukan daripada kalangan mereka, macam mana mereka nak ikuti? Macam mana mereka nak contohi Rasul itu, sedangkan malaikat tidak makan, tidak minum, tidak ada nafsu, tidak berkahwin, kan? Tidak ada perasaan, maksudnya macam kita, macam manusia berperasaan. Mereka ni hanya buat apa yang Allah Ta'ala perintahkan. Jadi manusia ni memang fitrah dia macam tu, kan? Sentiasa melakukan dosa dan kesalahan dan kesilapan. Jadi Allah sediakan peluang untuk mereka bertaubat dan beristighfar selama mana ruh belum sampai di Ghargharah, di Halqum, dan selama belum matahari terbit di sebelah barat. Itu peluang yang Allah Ta'ala berikan kepada manusia. Baik. Dalam ayat di atas, Allah Azza wa Jalla membatalkan anggapan mereka, bahkan Allah menyatakan para utusan tersebut harus, yakni mestilah. Harus dalam kata Indonesia, mesti dari jenis manusia. Kerana mereka diutus kepada penduduk bumi, yakni manusia. Seandainya yang menghuni bumi adalah malaikat, maka Allah akan utus malaikat lah sebagai rasul kepada mereka, agar terjadi kesamaan jenis. Begitu juga sebagai rahmat untuk mereka, kelembutan Allah Ta'ala untuk mereka. Allah menciptakan mereka, Allah mengetahui apa yang baik untuk mereka dan apa yang tak perlu untuk mereka. Begitulah keinginan para pendusta Rasulullah yang diantaranya menyatakan. Di antara para pendusta ini mereka menyebutkan, bagaimana yang Allah Ta'ala rakamkan dalam ayat ni, ya. Surah Ibrahim ayat 10-11 ni. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. In antum illa basharum mithluna turiduna an tasudduna عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله. Jadi bila Rasul Allah, utusan Allah datang kepada mereka, kepada manusia tadi, mereka mengatakan, mereka menjawab, mereka berkata, in antum illa basyarum mithluna, kamu hanyalah, tidak adalah kamu ini melainkan hanya manusia seperti kami. Jadi kenapa kamu nak dakwa kamu utusan Allah sedangkan tak ada beza antara kami dan kamu? Itu anggapan dia bawalah. Kamu manusia, kami manusia. Kenapa kami tak jadi rasul? Kamu boleh jadi rasul. Itu di antara syubhah yang mereka utarakan. Kenapa tidak kami? Kami ada di kalangan kami orang yang kaya, yang hebat-hebat, yang apa? Kan? Mana yang patut menjandang jawatan rasul ni, kenapa kamu? Okay? Yang tak ada apa-apa. Gitu. Itu ukuran yang mereka adakan. Itu supaya orang yang kaya di kalangan kami, orang yang berpengaruh di kalangan kami, dia yang patut jadi rasul. Jadi tidaklah kamu ini melainkan hanya manusia seperti kami saja. Kamu semua, ni ucapan manusia tadi, pendusta tadi kepada para rasul. Turidun, kamu semua ni hendak menolak kami, menahan kami, menegah kami, ya, daripada beribadat seperti mana yang telah dilakukan oleh datuk nenek kami. Kamu menegah kami untuk beribadah macam mana ibadah yang dilakukan oleh tok nenek kami, iaitu menyembah berhala. Fa'tuna bi sultanin mubin. Datangkanlah kepada kami dengan bukti yang jelas, yang nyata kamu itu adalah utusan Allah. Jadi para rasul, para anbiya alaihi wassalatu wassalam ni Allah bekalkan dengan mereka segala mukjizat. Dan kita kena tahu bahawa segala mukjizat yang dibawa oleh para rasul itu mereka tidak boleh memandai-mandai untuk mengadakannya bila mereka kehendaki, tak. Semuanya mukjizat itu mereka lakukan dengan perintah daripada Allah Ta'ala pada masa dan pada tempat yang Allah Ta'ala perintahkan. Bukan boleh ikut suka, dia berasa nak buat mukjizat dia buat. Tak. Bukan macam tu. Maka datangkanlah kepada kami bukti dan mukjizat yang nyata yang kamu dapat tunjukkan kepada kami. Jadi mukjizat-mukjizat itu telah dibekalkan oleh Allah Ta'ala kepada para anbiya alaihi wassalatu wassalam untuk ditunjukkan kepada kaum mereka, kan, sebagai hujah dan bukti mereka daripada Allah Ta'ala sebagai utusan. Macam tu pun ramai yang tidak mau mengikuti. Masih ramai yang menentang dan melawan dakwah para rasul ini.
Kan? Yang sedikitnya saja yang beriman. Qalilum mahum. Amat sedikitlah mereka yang beriman yang mengikuti para rasul tadi. Jadi bila para pendusta ini meminta mukjizat ataupun bukti, maka para rasul ini pun berkatalah, qalat lahum rusuluhum. Telah berkatalah kepada mereka, kepada para pendusta itu oleh rasul-rasul mereka, oleh utusan-utusan mereka. Okay? Jadi kita faham di sini maknanya semua utusan-utusan yang diutus kepada setiap umat tadi, mereka membawa perkara yang sama dan perkara yang sama juga yang dilakukan oleh umat-umat masing-masing. Okay? Iaitu penentangan. Sebab tu Allah sebut rusuluhum, para rasul mereka. Rasul datang kepada setiap umat seorang rasul di tempat yang berbeza, di zaman yang berbeza, kan? Gitu. Jadi para rasul ini menjawab pada umat mereka, innahnu illa bashar mithlukum. Memang betul, tidaklah kami ini melainkan hanya manusia seperti kamu. Para rasul menjawab macam tu. Dia jawab pun di atas arahan dan perintah daripada Allah Subhanahu wa taala yang memerintahkan mereka untuk menjawab tadi. Walakin Allah akan tetapi Allah, kata para rasul itu, yamunnu ala man yasha'u min ibadihi, memberikan kepada siapa yang dia kehendaki tugas kerasulan itu, kan? Kepada siapa yang dia kehendaki daripada para hambanya. Wa ma kana lana an na'tiyakum bisultanin illa biiznillah. Tengok kan? Kami tak boleh nak buat apa, kami tak boleh datangkan bukti yang jelas yang nyata kepada kamu semua bahawa kami adalah utusan Allah melainkan dengan izin Allah. Sebab kita baca dalam surah yang lain, antara surah Ghafir kan Allah sebut, wa ma kana lirasulin an ya'tiya biayatin illa biiznillah. Tidak patutlah, tidak bolehlah bagi seorang rasul itu untuk mendatangkan satu mukjizat melainkan dengan izin Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ini beza antara mukjizat rasul dengan tukang sihir. Tukang sihir, dia buat anytime dia boleh buat kan, dia nak buat, dia buat anytime, dia gunakan dia jampi serampah dia apa semua tadi kan. Dengan kerjasama syaitan jin dia tadi, maknanya dia akan buat benda sihir bila diminta dan bila dikehendaki. Adapun mukjizat para rasul alaihi wassalatu wassalam, mereka tidak boleh mendatangkan mukjizat itu sewenang-wenangnya, melainkan Allah suruh baru boleh. Allah tak suruh tak boleh. Ya kan? Allah perintah baru boleh. Allah Taala kata waqul nadrib bi'asakal hajar. Faqul nadrib bi'asakal hajar. Allah kata kepada Nabi Musa AS, kami kata pukulkanlah tongkatmu ke batu. Kan? Jadi Allah Taala suruh. Begitu juga seluruh nabi dan rasul yang lain alaihi wassalatu wassalam. Jadi kami tak mampu datangkan apa-apa mukjizat melainkan dengan izin dan kehendak daripada Allah Ta'ala. Bila Allah suruh baru kami boleh buat. Allah tak suruh kami tak boleh buat. Sebab tu soalan-soalan yang ditujukan kepada Nabi SAW, ada yang Nabi tak jawab lagi. Kadang sahabat tanya soalan kan, dia Nabi tak jawab on the spot, Nabi diam. Nanti besok tu barulah Nabi jawab jawapan, ataupun nanti sekali lagi kan, lebih kurang selang beberapa masa barulah Nabi SAW menjawab soalan. Sebab apa? Sebab dah datang jawapan dia. Sebab Nabi tak tahu benda yang ghaib. Kan, kalau Nabi tahu benda yang ghaib, maknanya Nabi tak akan ditimpa mudarat dan musibah lah. Tidak akan berlakulah fitnah ke atas isterinya yang dia cintai, iaitu Aisyah radhiyallahu anha, yang difitnah oleh golongan munafikin kan. Gitu. Begitu juga Nabi SAW tidak akan cedera pada perang Uhud kalau Nabi tahu benda ghaib. Ya. Habislah cerita tu berkenaan dengan beriman dengan Rasul. Beriman dengan para Rasul. Rasulullah. Kemudian masuk pula kita beriman kepada hari akhirat. Beriman dengan hari akhirat. Wal yaumil akhir. Yang ini beriman kepada hari akhirat. Hari akhirat apa dia? Hari akhir ni apa? Hari akhir adalah hari kiamat yang di hari itu seluruh manusia dibangkitkan untuk dihisap dan diberi balasan. Kan? Yang ni apa dia? Yaum alladhi la yawma ba'dahu. Hari yang tidak ada hari lagi selepasnya. Maknanya sampai bila-bila lah macam tu keadaan dia. Kan? Hari, nama apa? Hari qiyamah, hari kiamat. Jadi maknanya tak ada lah bilangan hari. Kalau kita di dunia ni ada bilangan hari kan, esok, lusa, tulat. Kan? Macam tu kan? Baik, dia hari je. Hari. Cumanya anggarannya lah, anggaran. Berapa lama tahun tadi, 50,000 tahun satu hari. Sama dengan 50,000 tahun kan. Hari kebangkitan tu. Duduklah tunggu situ. Kat mahsyar tu. Kan? Sampai kalau ikut hari yang kita hitungkan. Tapi mana benar ceritanya.
panjang masa di mahsyar tu, bukan ada orang nak pergi hitung, nak tulis kalender mana berapa bulan lah, cukup lagi 1000 tahun, cukup 2000 tahun. Kan 50,000 tahun ni cuma nak kita macam mana 100 tahun pun kita, ya Allah kan, macam tu. Jadi hari akhir adalah hari kiamat, yang di hari itu seluruh manusia dibangkit untuk dihisab dan diberi balasan. Mana tak ada siapa yang dapat melepaskan diri daripada perhitungan dan hisab tadi. Akan dihisab. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Siapa yang buat kebaikan sebesar zarah, dia pasti akan melihatnya. Wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Dan siapa yang melakukan sebesar zarah, sangat kecil amalan dia tadi, kejahatan, dia pasti akan melihatnya. Maka kita bertaubatlah kepada Allah Ta'ala, beristighfarlah kepada Allah Ta'ala, supaya pahala-pahala istighfar itu dia mengatasi, dia melitupi kan dosa-dosa yang telah kita lakukan. Dikatakan hari akhir kerana tidak ada hari setelahnya, di mana setiap penghuni syurga akan menetap di syurga dan ahli neraka menetap di neraka. Beriman kepada hari akhirat mengandung 4 unsur. Ada 4 unsur keimanan dengan hari akhirat. Apakah dia yang dikatakan 4 unsur itu? 4 perkara itu. Yang pertamanya beriman kepada hari kebangkitan, iaitu tiupan sangkakala yang kedua. Kan? Nufikha fi sur. Kemudian ditiupkan pada summa nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. Summa nufikha fihi ukhra. Kemudian ditiupkan padanya tiupan kali yang kedua, maka tiba-tiba mereka bangun dalam keadaan melihat, memerhatikan. Itu semua tadi kan. Iaitu saat dihidupkannya orang-orang mati. Tak kala sangkakala kedua ditiup, seluruh manusia bangkit menghadap Allah Ta'ala tanpa alas kaki. Ya? Tidak berpakaian, tidak beralas kaki, ya kan? Tidak bersunat. Kan? Hufatan, uratan, ghurla. Maknanya, dalam keadaan kita ni hufat, tidak berkasut, tidak berpakaian dan tidak bersunat sebagaimana kita dilahirkan oleh ibu kita. Allah Ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. كما بدأنا, kata Allah, sebagaimana kami telah mulakan ciptaan. Jadi Allah Ta'ala akan ulang balik. Nu'i awwala khalqin nu'idu. Kama bada'na awwala khalqin nu'idu. Sebagaimana kami telah mulakan ciptaan, kami akan ulangi balik. Kan? Semua itu adalah mudah bagi Allah Subhanahu wa taala. Zalika Allah yasir, mudah bagi Allah Taala untuk mengulangi ciptaan makhluk manusia dan sebagainya. Wa'dan alaina, ini adalah janji atas kami yang wajib, yang mesti kami akan tunaikan. Maknanya Allah akan bangkitkan kita semua di mahsyar, yang kita bawa apa dia, hanya amalan-amalan kita yang kita tinggal. Kan, segala kesenangan dan kekayaan, kemewahan dunia tinggal macam tu saja, tak bawa sekali kan, tak bawa sekali. Kereta kita, motor kita tinggal. Tapi ada juga orang kafir ni kan, orang kafir ni dia kan dikebumikan bersama dengan Mercedes dia. Ya, dipakaikan dengan apa? Untuk dia baju kot kan, cermin mata hitam apa semua tadi, diletakkan dia di atas seat dia, driver seat tu kan, ataupun belakang kenderaan dia tadi, letakkan dalam kereta mewah dia, maka dia pun buatlah upacara pengkebumian dia tadi sekali dengan kereta dia tadi masuk dalam tu, ditimbus dalam tanah tadi kan dengan kereta dia sekali. Supaya apa? Dengan anggapan dia pun dapat digunakan di alam satu lagi. Ini kebodohan dan kejahilan yang nyata lah. Baik. Inna kunna fa'ilun. Sehingga kami, Allah Ta'ala kata, kami memang buatlah. Kami yang buat. Maksudnya manusia akan dibangkitkan semula. Jadi ini yang pertamanya, beriman pada hari kebangkitan.
Jadi di dunia ni kita banyak kali mati dah, hidup balik. Mati hidup balik kan. Kita tidur tu matilah. Kita mati tidur tu mati. Kemudian kita jaga tu Allah Ta'ala kembalikan roh ke dalam jasad kita, kita hidup balik. Lepas tu mati pula, tu hidup pula. Nanti bila dah dituliskan kepada kita mati yang sebenarnya, maka roh tadi tak masuk dalam jasad lah di dunia ni. Hari kebangkitan benar adanya berdasarkan dalil-dalil dari Al-Quran dan As-Sunnah serta ijma' kaum muslimin. Allah Ta'ala berfirman, wa'ala'udzubillah minasyaitanir rajim, thumma innakum ba'da dhalika lamayyitun. Thumma innakum yawmal qiyamati tub'atsun. Kemudian sesungguhnya kamu selepas itu kamu jadi mayat. Setelah kita hidup di dunia ni kan, kita akan jadi mayat. Kita akan mati. Kan insyi'na am abaina, kita nak kita tak mau kita akan mati juga. Oh takutnya mati, macam mana lah mati. Takut kan tak takut kan mati juga. Nak ceritanya bila tak tahulah. Masa dia hanya Allah Ta'ala yang maha mengetahui. Bila dah sampai masa dia akan dihantar kepada kita malaikat maut yang akan mencabut nyawa kita tadi. Kan? Maka kita akan hadapilah ni 3 soalan ni di alam kubur tadi. Kalau orang mati tak ada kubur macam mana? Sama kena jugalah. Benar raib ni 3 soalan ni tak boleh lepas dah. Kan? Dia mati tak ada kubur, tak tahu mati kat mana. Mati dalam laut, dalam perut ikan dan sebagainya. Macam orang yang mati baru ni kan. Di mana? Di Indonesia yang kapal terbang meletup tu. Hancur lebur habis. Tinggal nampak kulit-kulit dia tengok dalam laut tu kan. Yang timburnya hanya kulit-kulit manusia yang kecai-kecai hancur tadi kan. Mati, tak ada kubur tu. Nasallallahu al-afiyah. Jadi Allahumma ighfir lahum lah jika mereka orang yang beriman. Kemudian kamu semua pada hari kiamat akan diutuskan, akan dibangkitkan. Dibangkitkan semula pada hari kiamat. Dalam keadaan manusia tadi ada 2 golongan, ada yang putih berseri wajah mereka, ada yang hitam legam wajah mereka. Yauma tabyaddu wujuhum wa taswaddu wujuh, kan? Allah sebut dalam Quran, pada hari yang putih berseri-seri wajah-wajah dan hitam legam wajah-wajah. Jadi maknanya Ibn Abbas kata rahimahullah radhiyallahu anhu, putih berseri wajah ahlul imani, kan? Ahlul iman, ahlus sunnati wal jamaah, dan hitam legam wajah ahlul bid'ati, kan? Jadi maknanya hitam legam wajah ahlul bid'ah dan yang sesat tadi. Nabi SAW bersabda, yuhsyarun nasu yawmal qiyamati hufatan wa ghurla. Manusia akan dikumpulkan di hari kiamat tanpa alas kaki dan tidak berkhitan. Dan Aisyah radhiyallahu anha pernah tanya Nabi SAW, Rasulullah, manusia macam tu, tak malu kau macam mana kan? Tidakkah mereka memandang sebahagian kepada sebahagian lain? Nabi kata SAW, al-amru yawma idin asyaddu. Kama qala SAW, hari urusan dalam hari itu terlebih bersangatan, mana masing-masing sibuk dengan urusan diri sendiri, tak sempat nak fikir pasal orang lain dah. Masing-masing nak fikir, nak selamatkan diri dia saja. Masing-masing takut, masing-masing mengharapkan supaya dia saja yang selamat. Dan sebab apa? Sebab dah nampak neraka, nampak syurga. Kan? Jadi maknanya, kalau boleh orang kafir tadi, yawaddul mujrimu yawma idin law yaftadi bi'adhabin yawaddul mujrimu, kan? Orang-orang mujrim, orang kafir tadi suka law yaftadi, kalaulah dia dapat menebus bi'adzabi yauma idzin, dengan azab pada hari itu, bibanihi, dengan anak-anak keturunan dia. Kalau dia nak, kalau boleh dia nak macam tu. Ya. Jadi urusan dalam keadaan hari itu memang masing-masing dalam keadaan sibuk dan tak sempat nak fikir-fikir apa dah. Nak tengok hang aku tak, malu tak ada dah. Tak nampak, tak fikir dah. Dahsyat tadi kan. Dahsyat. Yauma yaj'alul wildana shiba. Yang pada hari menjadikan kanak-kanak itu menjadi orang dewasa tadi. Umat Islam sepakat akan terjadinya hari kebangkitan ini sejalan dengan hikmah dijadikannya tempat kembali bagi manusia. Ya, kita ada tempat kembali kita, sama ada kita pergi kepada 2 tempat. Jadi tempat asal manusia ni adalah syurga lah. Ya, tempat asal. Tapi yang tempat yang kedua adalah neraka lah. Neraka bagi mereka yang melakukan perkara yang setimpal dengannya. Di sana mereka diberi balasan atas kewajipan yang dibebankan kepada mereka melalui lisan para rasul. Jadi begitu. Jadi maknanya jaga diri kita dengan melakukan perkara-perkara yang dilarang oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kan?
Jika kita buat benda yang dilarang, maka kita telah melakukan perkara bid'ah ataupun perkara yang muharram, yang diharamkan. Allah Ta'ala berfirman, Ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. أفحسبتم, adakah kamu semua menyangka, mengira bahawasanya kami ciptakan kamu semua ini abathan, hanya main-main saja? Adakah kita ciptakan untuk makan, minum, berseronok? Kan? Adakah ada tugas yang tertentu yang dibebankan kepada kita? Kan? Hidup yang seronok, makan, minum, seronok, nikah, kahwin dan sebagainya. Kemudian mati macam tu saja. Adakah macam tu saja? Allah kata, adakah kamu semua mengira macam tu? Wa annakum ilaina la turja'un, bahawa kamu tidak akan dikembalikan kepada kami? Kamu fikir macam tu ke? Kalau hak buat jahat, buat dosa, tak dapat tangkap, tak yang apa, menzalimi orang lain, tak dapat dibalas kezaliman tu, akan terlepas macam tu saja kah? Tak. Mereka semua akan menghadapinya. Kan? Akan menghadapi, akan dihitung, akan dihisab. Ya? Manuqishal hisabu halak. Siapa yang dihisab dengan berat, maka dia akan binasalah. Allah Ta'ala berfirman kepada Nabi SAW, إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. Sesungguhnya yang mewajibkan atasmu, ini Allah Ta'ala, mewajibkan atasmu melaksanakan hukum-hukum Al-Quran, benar-benar akan mengembalikan kamu ke tempat kembali. Habis, itu yang pertamanya, beriman pada hari kebangkitan. Jadi maksudnya unsur yang pertama beriman dengan hari akhirat adalah beriman dengan hari kebangkitan. Mula-mula kena percayalah ada kebangkitan selepas kematian. Kita akan dibangkitkan. Yang keduanya beriman kepada hisab. Dia dah kita dibangkit, kita akan dihisab pula, bukan bangkit duduk macam tu. Tak. Bangkit akan dihisab. Dihisab ni akan dikira satu persatu. Apa yang telah kita buat selama umur kita ni kan. Selama umur kita ingat tak? Saya ingat kita buat kemarin, kita tak ingat dah banyak benda. Kan? Gitu. Akan dihisap satu-satu. Kalau umur kita 60, daripada kita baligh, aqil baligh tu kan, maknanya sampai kita mati dihisap satu-satu. Ditimbang lah. Ditimbang. Beriman kepada hisab, ini perhitungan, dan jaza. Jaza yakni pembalasan. Balasan. Dan hisab akan ada pembalasan lah. Maksudnya kan macam kita lah kan. Jadi maknanya bila orang kira-kira kita dapat apa nama buat bekerja banyak, kita akan dapat upah lah. Contohnya kita diberi pekerjaan. Kita pun buat kerja lah sekian-sekian hari, sekian-sekian masa buat kerja. Bila cukup masa, kan, mereka akan bagi upah lah dekat kita. Jadi kalau kerja bagus, dia dapat upah lebih lah. Kerja tak bagus, potong lah gajinya. Kan? Begitu. Di saat itu seluruh amal manusia diperhitungkan dan dia akan dibalas sesuai dengan amal masing-masing. Ya? Jadi sesuai lah. Kita ni semua Tuhan dah tahu lah kita ni nak ke mana, nak dibalas apa. Kita tak tahu. Allah Ta'ala yang tetapkan. Dia yang maha mengetahui. Dia yang menentukan. Wassalamualaikum. Adanya perhitungan dan pembalasan ini berdasarkan dalil dari Al-Quran, As-Sunnah dan Ijma' kaum muslimin. Ijma' kaum maksudnya kesepakatan kaum muslimin. Allah Ta'ala berfirman, Inna ilayna iyabahum thumma inna alayna hisabahum. Sesungguhnya kepada kepada kamilah mereka kembali. Allah Ta'ala kata. Manusia ni semua akan kembali ke sana. Kemudian sesungguhnya kewajipan kami lah menghisap mereka, maka kami yang akan menghisap, menghitung segala apa yang mereka kerjakan. Kalau baik, baiklah. Kalau buruk, itulah dia balasannya. Tapi Allah Ta'ala dengan kelembutan dan kasih sayang dan rahmatnya, maknanya kalau kita buat satu kebaikan, Allah kalikan dengan 2. Kan? Allah berikan 2.
10, maaf. Satu kebaikan dikalikan dengan 10 kebaikan kan. Kalau satu dosa, dapat satu dosa je lah. Satu kebaikan ganda dengan 10. Satu kejahatan, dapat satu je lah. Dia tak dapat 2. Dia tak nak kali. 1 kali 1 lah. Kan? Kalau kita baca Quran kan. Kita baca Quran, baca Fatihah. Ni kita baca ayat Quran ni. Maknanya, satu huruf 10 hasanah. Kan? Inna. Inna. Huruf tu kan. Innana. Inna. 2 huruf. 2 huruf 20 hasanah. Kemudian dikali lagi. Kan? Kepada hasanah yang banyak. Kepada pahala yang banyak. Kebaikan yang banyak tidak terhingga. Ini kemurahan. Tunjuk kata kemurahan dan kekayaan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah memberi dengan tidak terhitung pemberian kebaikan dia tadi kepada hamba-hambanya. Kan? Tapi kalau dosa hamba buat, Allah kira satu saja. Tengok kan? Macam mana kelembutan Allah Taala tadi. Gitu. Sebab tu Allah latifun bi'ibadihi. Allahu latifun bi'ibadihi. Allah maha lemah lembut dengan para hambanya. Baik. Kemudian Allah Ta'ala berfirman lagi. Man jaa'a bil hasanati falahu 'ashru amsalha. Itu dia. Wa man jaa'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun. Allahu akbar. Tengok. Allah kata barang siapa yang buat satu hasanah, satu kebaikan. Ya, satu kebaikan ni kita dengar satu perkataan, satu kebaikan kita dengar. Perkataan apa nama kita panggil ni lah tazkirah, kan, ilmu. Cakap satu perkataan yang baik pun satu hasanah. Kan? Sekali senyum. Satu hasanah. Kemudian Allah kata bila satu hasanah kamu buat, falahu 'ashru amsalha. Dia dapat 10 kali ganda pahala. Tu dia. Masya-Allah, masya-Allah. Ni kan ibu-ibu makcik-makcik kan yang kat rumah tu. Kan masak nasi, potong bawang. Kan? Basuh beras, masak nasi, goreng lauk. Tu hasanah. Hasanah. Kan? Siapkan suami pergi kerja, anak pergi sekolah. Hasanah. Satu hasanah. Maka dia dapat apa? 10. Falahu 'ashru amsalha. Dapat 10 kebaikan. Subhanallah. Berapa banyak pahala mak kita dapat ni? Berapa banyak pahala isteri-isteri kita dapat ni? Berapa banyak pahala suami kita dapat ni? Kan? Pahala banyak Tuhan bagi. Jadi kita kena ingat lah, Masya Allah. Sebab tu jangan kita berkira sangat. Jangan kita berkira sangat nak buat kerja. Ni saya dah buat dah kerja ni. Contohnya anak-anak lah. Kadang-kadang anak-anak ni, mereka ni sama-sama mereka berkira. Kan? Saya dah basuh pinggan. Awak lah masak. Awak lah buat ni. Awak lah saya dah buat. Saya dah jalankan bahagian kerja saya. Kerja awak lah buat. Ini maknanya, kan? Ini bukan daripada ajaran Islam. Berkira-kira. Bahkan kita ni kena berlomba-lomba berebut pahala tadi. Kalau boleh nak buat semua apa yang mak dia nak buat tu, nak tolong mak dia. Jangan bagi mak dia buat kerja. Dia dapat pahala yang banyak. Sebab apa? Sebab satu kerja kebaikan dia dapat 10 hasanah. Jadi begitulah dia. Mana anak-anak yang belajar di sekolah tahfiz ni kan, kita sekarang ni kan kelas untuk sekolah kita lah. Kan? Anak-anak yang belajar di sekolah tadi tengok berapa banyak pahala mereka dapat. Dan mak ayah mereka pun dapat pahala macam mereka dapat juga ni. Ni anak-anak yang duduk dalam yang dengar cerita kelas ceramah ni. Majlis ilmu ni. Mereka dapat berapa banyak pahala kita tak tahu. Allah Ta'ala yang maha mengetahui. Dia yang bagi pahala yang cukup banyak. Dan mereka dapat pahala yang banyak macam tu. Mak ayah mereka pun dapat pahala yang banyak macam tu. Tak kurang pun pahala mereka. Cuba bayangkan. Ya? Ini kita kena ingat. Ini sebagai apa dia panggil tasliyah. Hiburan untuk kita lah. Kan? Motivasi untuk kita daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tapi kita jangan kita panggil ada sudut ar-raja saja, jangan ada sudut mengharap saja, sudut kebaikan. Tapi kita fikir juga sudut al-khauf, takut tadi.
Amalan-amalan kita jadi debu yang berterbangan. Kan pasal apa? Bila kita buat kerja-kerja ni kerana niatkan nak keduniaan, nak kita dipuji oleh orang. Supaya aku ni bila belajar besok aku jadi ustaz, aku jadi orang alim, orang semua akan sanjung aku, orang akan puji aku akan dapat kemewahan kehidupan semua tadi kan. Itu maknanya berat, itu bahaya. Ini tak mencium bau syurga. Tak boleh masuk syurga lah. Kan? Kenapa? Kerana melakukan kesyirikan terhadap Allah Azza wa Jalla, walaupun syirik kecil kita kata dosa besar. Kan? Begitu. Tapi Allah kata, wa man jaa bi sayyi'ati, barang siapa yang buat satu dosa. Bukan nak suruh kita buat dosa, bukan nak suruh kita buat dosa. Tapi kalau dah kita buat dosa, manusia tak payah lari pada dosa. Dosa dan manusia ni, kan, benda yang kita panggil lumrah. Kan? Macam kita ni terpijak duri, batu dan sebagainya macam tu. Kan? Maknanya dosa ni macam tu. Dia ada. Jadi barang siapa yang buat dosa, Allah Ta'ala maha mengetahui bahawa manusia ni pendosa. Jadi bila buat dosa, Allah kira satu saja, fala yujza illa mithlaha, tidak dibalas melainkan macam dosa tu juga. Begitu. Dosa kecil-kecil lah, dosa besar-besar lah. Wa hum la yuzlamun, dan mereka tidak akan dizalimi sedikit pun. Kan ayat Allah Ta'ala kata, wa ma rabbuka bidzallam, kana rabbuka bidzallami lil abid, Tuhanmu tidak akan menzalimi hambanya sedikit pun. Jadi kalau hamba tu buat, hamba tu yang tanggung sendiri. Sebab tu dia barang siapa yang mendapati kebaikan maka falyahmadillah, maka hendaklah dia memuji Allah Taala. Kan? Barang siapa yang dapat keburukan, fala yalumanna illa nafsah, maka janganlah dia mengeji melainkan diri dia sendiri. Sebab tu kata orang Arab, dia kata apa? Dia kata tidak ada rumah, kan, tidak ada tempat tinggal bagi seseorang melainkan di akhirat sana, melainkan dia benanya di semasa di dunia. La dara lil mar'i yaskunuhu illa kana qabla al-maut yabniha. La dara lil mar'i yaskunuha, tidak ada rumah tempat tinggal bagi seseorang di akhirat nanti untuk dia meletak badannya, melainkan dia benanya sebelum dia mati. Illa kana qabla al-maut yabniha, melainkan dia membinanya sebelum dia mati. In banaha bi khairin taba maskanuhu, kalau dia bina dengan baik di dunia ini, maka baiklah tempat tinggalnya di sana. Wa in banaha bi syarrin khaba baniha, kalau dia bina dengan keburukan, dengan kejahatan, maka rosaklah rumah, buruklah rumah dia semasa di akhirat sana. Gitu. Jadi maka kita binalah tempat tinggal kita di akhirat nanti dengan binaan yang baik, iaitu dengan melakukan amalan-amalan salih, amalan-amalan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dan kita segera bertaubat, beristighfar, memohon ampun daripada Allah Ta'ala di atas segala kesilapan kita dan dosa yang kita lakukan, sama ada kita teringat, kita tak teringatkan, kita segera beristighfar. Istighfar ni wajib, bukan sunat ya. Istighfar ni wajib, bukan sunat. Kenapa kita wajib? Sebab dia adalah perintah daripada Allah Ta'ala. Allah kata wa anibu ila rabbikum wastaghfirulah, kan? Bertaubatlah kepada kamu, kepada Allah, dan beristighfarlah padanya. Begitu. Baik. Kemudian Allah Ta'ala berfirman dalam surah Al-Anbiya ayat 47. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ فَلَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا وَإِنْ كَانَ مِثْقَالَ حَبَّةٍ مِّنْ خَرْدَلٍ أَتَيْنَا بِهَا وَكَفَى بِنَا حَاسِبِينَ. وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ, dan kami letakkan segala timbangan. Allah Ta'ala kata mawazin ni segala timbangan untuk timbang orang ni, kan, masing-masing ada penimbang untuk ditimbang amalan dia. Al-qista, yang adil. Mawazin al-qist, timbangan yang tepat dan adil. Liyaumil qiyamah, pada hari kiamat, pada hari kebangkitan.
Fala tuzlamu nafsun syai'a, maka tidak akan dizalimi seorang pun, sikit pun tak akan dizalimi sampai sebesar zarah, kan? Itu dia. Wa in kana mithqala habbatin min khardal, walaupun dia sebesar biji sawi yang lebih sedikit, lebih kecil lagi daripada biji sawi pun, ataina biha, kami akan datangkan dengannya. Kami tunjuk, timbang, akan timbangkan segalanya. Wa kafa bina hasibin, cukuplah, memadailah kami ini sebagai penghitung yang menghitung segala amalan yang mereka lakukan. Diriwayatkan daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, innallaha yudni minal mu'mini, sesungguhnya Allah Taala mendekati orang-orang beriman, mendekat dengan orang-orang beriman. Fayadha'u alaihi kanafahu wa yasturuhu, maka Allah letakkan di atasnya perlindungannya dan Allah menutupinya. Allah tutup dia. Ni manusia orang beriman ni yang berbuat dosa banyak di dunia, berbuat dosa ni, istighfar ni kan. Kita buat dosa ni, istighfar ni, akhirat esok Allah Taala akan dekat pada kita, Allah Taala akan tutup kita. Aib kita Allah tutup. Fayaqulu, maka Allah Taala kata, ata'rifu dhanba kadha. Ingat tak dosa macam ni? Ingat tak dosa ni? Ata'rifu dhanba kadha. Kenal tak dosa ni? Pernah buat ni, ingat tak? Fayaqulu na'am ay Rabb, dia kata betul ada Tuhan, ada, dia kata memang aku buat. Ini orang beriman. Hatta idza qarrarahu bidhunubihi, sehingga dia mengaku semua dosa-dosa dia buat hari sekian, masa sekian, waktu sekian, dosa ni, semua dia kata ya tak titik. Kan? Wara'a annahu qad halaka, dia kata bila dosa ni kan banyak sangat kan, diperingatkan dia dosa dia buat ni sekian, dan dia orang beriman dan dia yakin. Wara'a yakni ayqana, ra'a ayqana, dia yakin. Annahu qad halaka fi'lul madi, sesungguhnya dia qad litaukid, tahqiq, sesungguhnya. Qad litahqiq, sesungguhnya pasti ni halaka, dia ni telah binasa, bukan telah binasa, pasti binasa lah. Perkataan bahasa Arab past tense menunjukkan makna akan, menunjukkan makna pasti. Bila dia kata aku jannam lah, masuk neraka lah, takut. Hari tu semua takut lah. Semua orang takut. Orang alim banyak solat, banyak ibadat, semua takut. Para anbiya ni kata Rabbi salim. Para anbiya ni, para nabi duduk cakap macam tu lah. Ya Allah, selamatkanlah. Dia tengok umat-umat mereka duk kena hitung, nak kena hisap ni kan. Mereka hanya dia minta ke Tuhan, ya Allah, salim. Ya Allah, selamatkan. Mereka pun tak tahu umat mereka mana nak selamat, mana masuk neraka ni. Tapi mereka ni duk bimbang, duk harap, duk minta, selamatlah dia ni. Qala, kata Allah Jalla fi'ula, qad satartuha alaika fid dunya, aku dah tutup dosa kamu ni, orang tak tahu masa di dunia. Kamu buat dosa, macam-macam dosa, tapi orang tak tahu kamu buat dosa. Itu kata ulama. Kan? Kata Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala, kan? Allahu yadhunnun nasu bi khairan. Kan? Hai manusia, ya Allah, manusia ni menyangka aku ni buat baik. Kan? Kalau lah mereka tahu apa yang aku buat, la rajamu ni bil hijarah. Maksudnya mereka akan rajam aku dengan batu-batu dan akan maki aku, hina aku. Dan jadi maknanya, kan? Berapakah banyak manusia ni melakukan dosa. Wa Rabbi yasturuhum, Allah Ta'ala tadi menutup aib dosa yang kita lakukan tadi kan. Allah tutup, manusia lain tak tahu dosa kita. Okay. Jadi kiraman katibin duk tulis ya dosa yang kita buat. Allah kata qad satartuha alaika fid dunya, sesungguhnya aku telah tutup dosa kamu yang kamu buat semasa di dunia.
wa ana aghfiruha lakal yaum, dan aku ampunkan dosa-dosa itu untuk engkau hari ini. Allah, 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 Allah. Ya, tengok rahmat Allah Ta'ala kepada orang-orang beriman. Fayu'ta kitab hasanatihi, maka dibagikan kepadanya, diberikan kepadanya segala kitab amalan kebaikan dia. Subhanallahil azim. Dihulurkan padanya kitab hasanat, kitab segala amalan kebaikan dia. Hak dosa Tuhan hapuskan. Tuhan tak bagi. Allah kata dulu dunia aku tutup. Sebab tu Allah cukup murka orang buat dosa kemudian dia seronok cerita kat orang dosa yang dia buat. Ini Allah cukup murka masa di dunia. Kan? Dia gembira dengan dosa yang dia buat, dia cerita kat orang. Dosa guni kan. Jadi maknanya ini Allah murka. Jadi kita yang dah berdosa jangan cerita dosa apa kat orang, diam. Taubat, istighfar kepada Allah. Innallaha ghafurur rahim. Astaghfirullah. Innallaha ghafurur rahim. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Wa amal kuffaru, adapun orang-orang kafir, wal munafiqun, orang-orang munafik, yukhadi'ullaha wa rasulah, yukhadi'ullaha walladzina amanu, kan, yukhadi'unallaha walladzina amanu, mereka menipu Allah, menipu orang beriman. Dia bersangka mereka boleh tipu Allah. Fayunada, orang-orang kafir dan orang-orang munafik ini, maka mereka itu dipanggil dengan nama-nama mereka. Fayunada bihim ala ru'usil khalaiqi, di atas kepala segala makhluk. Haula'il ladzina kazzabu ala rabbihim, mereka itulah yang telah mengadakan pendustaan terhadap Tuhan, ke atas Tuhan mereka. Ala la'natullahi ala zalimin, ketahuilah laknat Allah ke atas orang-orang yang zalim. Ini di hari akhirat nanti. Nabi SAW juga bersabda dalam hadis yang sahih, man hamma bihasanatin fa'amilaha katabaha Allahu 'indahu 10 hasanatin ila 700 dha'fin ila adha'afin katsirah. Barang siapa yang nak buat satu kebaikan, dia rasa nak buat satu kebaikan, dia kata, nak baca Quran sikit ah. Baca Quran sikit ah. Dia pun buka Quran baca. Maka dia baca. Kan? Dia buat kebaikan tadi. Tak kisahlah nak baca Quran ke, nak apa ke, tak kisahlah. Janji kebaikan. Nak goreng nasi aja, jamu orang makan lah. Hari ni aku nak bangun awal, aku nak masak-masak, nak jamu keluarga makan. Dan kebaikan. Kan? Hari ni aku nak bangun awal, aku nak apa? Nak bersihkan kawasan rumah supaya apa? Nampak benda bersih. Ya? No. Itu kebaikan. Allah Ta'ala akan tulis di sisi Allah Ta'ala itu 10 kali kebaikan. Subhanallahil azim. Kan? Kita tengok ada kucing kelaparan, monyet kelaparan kan. Monyet kan sekarang tempat saya ni monyet banyak. Monyet banyak sebab apa? Sebab rumah tangga mereka orang dah ambil berang, orang buat rumah batu dah. Jadi kayu-kayu pokok-pokok tu dah monyet. Jadi kan duk main kat jalan raya, lapar. Tempat makanan tak ada. Jadi ada yang kesiannya pergi beli. Kan beli apa, pitak makanan tentu semua. Jadi buat kebaikan sama makhluk tadi kan, tak kisahlah. Walaupun monyet ni jadi makhluk perosak kan, tapi kan di perasaan itu. Buat kebaikan, maka Allah tuliskan 10 hasanah. Sampai kepada 700 kali ganda. Dia yang kan. Allah. 700 kali ganda. Sangat banyak tu. Satu hasanah ya. Satu hasanah. Kan? Setapak kita berjalan untuk buat kebaikan. Ke tempat untuk kita buat kebaikan. Pergi kedai. Selangkah kita pergi kedai nak beli ikan. Nak buat apa beli ikan? Nak jamu lah. Orang makan. Masak. Hasanah. Kebaikan. Sampai ber 700 kali ganda. Baca satu fawaid ilmiah. Satu faedah ilmu yang sahih. Lalu kita sharekan kepada orang. Satu hasanah. Satu kebaikan. Sampai ber 700 kali ganda. Ila adha'afin katsirah, bukan dekat 700 saja. Jangan berhenti kat situ. Jangan. Sampai kepada gandaan yang banyak yang kita ni tak terbilang, yang Allahu a'lam, yang Allah Ta'ala saja mengetahui bilangan dia macam mana. Kita tak tahu. Kebaikan.
Wa anna man hamma bisayyi'atin, barang siapa yang bercita-cita berhasrat nak buat satu dosa, fa'amilaha, lalu dia buat juga dosa tersebut, katabahallahu sayyi'atan wahidatan, Allah Ta'ala tulis satu dosa sajalah, tak ada lebih daripada tu, tak berganda pun, satu tu saja. Okay? Tak banyak. Jelaslah. Hadis ini menjelaskan tentang rahmat Allah Ta'ala yang begitu luas dan motivasi untuk kita orang-orang beriman supaya kita sentiasa berbuat kebaikan dan sentiasa kita ni beristighfar, bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nabi SAW pun orang yang maksum tadi bertaubat, istighfar 100 kali dan 70 kali kan. Kita ni lagi lah banyak dosa. Semua umat Islam sepakat adanya hisab dan pembalasan, dan ini adalah hikmah Allah menurunkan kitab-kitab, mengutus para rasul, mewajibkan semua manusia menerima apa yang dibawa oleh para rasul, mewajibkan apa yang wajib bagi mereka, serta mewajibkan perang terhadap orang-orang yang membangkangnya. Peperangan tadi kan, peperangan tadi ya, untuk siapa? Untuk mereka yang menentang rasul lah kan. Sama ada peperangan dengan sinan ataupun dengan lisan, dengan senjata ataupun dengan lidah. Zaman sekarang ni tak adalah peperangan dengan senjata, yang adanya perang dengan lidah, perang dengan hujah. Kan? Kita berperang dengan pen, dengan kalam, melawan. Mana ada orang mari syubhah-syubhah, puak-puak Asy'ariyah, alul kalam mutakallimin ini bawa mari hujah syubhah-syubhah yang mengelirukan, maka ulama mereka bangun berjihad dengan kalam, dengan pen mereka, mereka tulis kitab-kitab, tulis kitab tebal-tebal. Kan? Macam kitab ni kan. Tulis kitab ni, kitab akidah ni. Akidah ni, kitab lama-lama kitab akidah dituliskan. Belakang ni kitab sikit lah, tak banyak kan, ni tak banyak, ni hanya sikit kan, ini hanya koleksi-koleksi lama kan, gitu. Jadi ulama tulis kitab akidah, jihad, jihad nak jelaskan tentang kejahatan syubhah ahlul kalam mutakallimin falsafah ni kan, yang merosakkan umat tadi. Depa ni merosakkan umat, depa takwil, depa ubah habis segala makna kalam Allah Ta'ala, makna Al-Quran tadi kan, bernafikan sifat-sifat Allah Ta'ala yang Allah sebut dalam Quran. Dia bertawil, dia pusing ni. Maka ulama-ulama ahli sunnah bangun melawan, berjihad dengan pen mereka, dengan lisan mereka, dengan hujah-hujah daripada Al-Quran dan sunnah, yang mana akan musuh-musuh tadi tidak dapat melawan balik, melainkan mereka hanya lawan dengan hujah-hujah akal yang tidak dapat membantu mereka, bahkan mereka jadi maknanya tak dapat melawan lah, kalah. Begitu. Kemudian sekaligus dihalalkan darah anak-anaknya, isteri-isterinya dan harta bendanya. Ini berlaku apabila berlaku peperangan lah antara kerajaan Islam dan kerajaan dengan orang kafir kan. Jadi maknanya apabila berlaku peperangan tadi, siapa saja yang masuk jadi ahli dalam peperangan, maka mereka itu dibunuh dalam peperangan kan. Tak benar, harta mereka dirampas, ditawan, anak-anak mereka, isteri mereka ditawan, dijadikan sebagai hamba, okay? Harta benda mereka menjadi ghanimah bagi orang Islam. Seandainya tidak ada pembalasan, maka semua hal yang tersebut di atas hanya permainan belaka. Kalau tidak pembalasan di akhirat, maka benda-benda tadi adalah permainan sajalah. Dan ini tidak mungkin terjadi pada zat Allah yang maha bijaksana dalam mengurus segala sesuatu. Firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala, فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ فَلَنَقُصَّنَّ عَلَيْهِمْ بِعِلْمٍ وَمَا كُنَّا غَائِبِينَ. Maka sesungguhnya pasti kami akan tanya orang-orang yang telah diutuskan kepada mereka. Ya? Jadi maknanya siapa? Umat-umat lah. Umat-umat yang telah diutuskan kepada mereka, para rasul. وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ, dan kami juga akan tanya para rasul. Okay? Jadi para rasul tadi bila ditanya, adakah kamu semua telah menyampaikan? Dia kata, ya kami telah menyampaikan. Maka ditanya, ditanya kepada umat para rasul tadi, adakah para rasul kamu telah menyampaikan? Dia kata, tak sampaikan pun. Dia tipu kan. Jadi maknanya Allah tanya para rasul, adakah kamu telah menyampaikan? Dia kata, ya kami dah sampaikan. Siapa yang menyaksikan kamu? Maka dia berkata, yang menyaksikan kami adalah umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kita ni jadi saksi? Sebab kita umat yang terakhir. Umat yang terakhir datang, maka kita tahu apa yang telah dilakukan oleh umat-umat terdahulu dalam penentangan mereka terhadap
para rasul alaihi wassalatu wassalam yang diceritakan oleh Nabi kita sallam, yang diceritakan oleh Al-Quran, diceritakan oleh hadis tentang penentangan umat para rasul, maka kita menyaksikan bahawa Nuh alaihi salam telah menyampaikan, kan, para rasul semua telah menyampaikan kepada umat mereka, tetapi mereka yang menentang. Jadi maknanya mereka tak ada hujah lah. Mula-mula mereka jawab tak, mereka kata Nabi tak sampai pun, tak cerita pun kat kami. Kan? Gitu. Jadi falanaqussanna alaihim bi'ilmin, sungguhnya kami akan ceritakan kepada mereka dengan ilmu, dengan pengetahuan. Kan? Wa ma kunna ghaibin, sedang kami mengetahui keadaan mereka dan sekali-kali kami tidak jauh daripada mereka. Ini Allah Taala sebut tentang beriman dengan hari akhirat. Unsur yang kedua iaitu, unsur pertama tadi beriman dengan kebangkitan, yang kedua unsur beriman dengan hari hisab, adanya hisab. InsyaAllah akan datang kita akan cerita berkenaan beriman dengan unsur yang ketiga, adanya syurga dan neraka. Jadi kita sampai di hentiannya, cukuplah untuk hari ini. InsyaAllah kita akan jumpa lagi. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan ya Ustaz, hayakumullah. إلى اللقاء إن شاء الله، مع السلامة. أسأل الله التوفيق والسداد والإخلاص في القول والعمل. والحمد لله في الأولى والآخرة، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.